Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar murid-murid tahun 5? Cikgu ucapkan selamat datang ke kelas belajar pendidikan kesenian elemen muzik bersama Cikgu Shima. Sebelum itu, jangan lupa untuk tekan butang like dan butang subscribe untuk mendapatkan video-video pengajaran cikgu yang terbaharu. Pada hari ini, murid-murid akan belajar berdasarkan standard kandungan 4.1 iaitu membaca dan menulis notasi muzik, dan standard pembelajaran 4.1.3 iaitu menulis nilai not dan tanda rehat. Objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah pada akhir pengajaran dan pembelajaran, murid-murid dapat menyelesaikan operasi asas tambah, tolak dan darab berdasarkan nilai not dan tanda rehat semi brief, minim bertitik, minim, crochet dan quiver dengan betul. Baiklah murid-murid, hari ini kita akan belajar tentang not, nilai not dan tanda rehat. Murid-murid masih ingat not ini? Ini ialah not semi brief. Not semi brief. Ini pula ialah not minim bertitik. Hampir sama dengan not minim bertitik, cuma beza tiada titik di belakangnya. Nama untuk not ini ialah minim. Seterusnya, untuk not yang keempat ialah not crochet. Dan not yang terakhir ialah not quiver. Semi brief, minim bertitik, minim crochet dan quiver. Not semi brief bernilai 4 detik. Untuk not minim bertitik bernilai 3 detik, not minim bernilai 2 detik, not crochet bernilai 1 detik dan not quiver bernilai 1/2 detik. Jika murid-murid perhatikan susunan not ini bermula dari not semi brief, minim bertitik, minim crochet dan quiver, detik untuk not-not ini semakin kecil ataupun semakin lambat. Dari 4 detik, 3 detik, 2 detik, 1 detik dan 1/2 detik. Ingat murid-murid, semi brief 4 detik, minim bertitik 3 detik, minim 2 detik, crochet 1 detik dan quiver 1/2 detik. Sekarang, cikgu akan bimbing kamu mengenal tanda rehat untuk kelima-lima not tadi. Kita akan mulakan dengan not semi brief. Not semi brief yang bernilai 4 detik ini, tanda rehatnya adalah seperti topi terbalik. Not semi brief, tanda rehatnya berbentuk seperti topi terbalik. Untuk not minim bertitik yang bernilai 3 detik, tanda rehatnya berbentuk seperti topi dan ada titik di sebelahnya. Berbeza dengan semi brief. Hampir sama tetapi kedudukan topinya saja yang berbeza. Untuk not semi brief seperti topi terbalik. Manakala untuk not minim bertitik
seperti topi. Dan untuk not minim, sama seperti not minim bertitik, untuk tanda rehatnya ialah berbentuk topi. Bezanya, untuk minim bertitik ada titik di sebelah kanan tanda rehat tersebut, manakala untuk not minim tiada titik. Kita teruskan dengan not yang keempat, iaitu not crochet bernilai 1 detik ini. Tanda rehatnya ada 2. Ingat ya murid-murid, untuk not crochet, not ini mempunyai 2 jenis tanda rehat. Tanda rehat yang pertama ialah seperti nombor 2 dalam tulisan bahasa Arab. Dan bentuk yang satu lagi ialah seperti kilat. Jadi, dalam keempat-empat not yang telah cikgu tunjukkan tadi, hanya not crochet saja yang mempunyai 2 tanda rehat. Tanda rehat yang pertama seperti nombor 2 dalam tulisan bahasa Arab, dan bentuk yang kedua ialah bentuk seperti kilat. Dan untuk not yang terakhir, iaitu not quaver yang bernilai 1/2 detik ini, tanda rehatnya ialah seperti bentuk ataupun seperti nombor 6 tulisan bahasa Arab. Okey murid-murid? Cikgu ulang sekali lagi, untuk tanda rehat semi brief bentuknya adalah seperti topi yang terbalik. Untuk not minim yang bernilai 3 detik, tanda rehatnya ialah seperti bentuk topi dan mempunyai titik di sebelah kanan. Kemudian untuk not minim, tanda rehatnya adalah berbentuk topi. Dan untuk not crochet mempunyai 2 bentuk tanda rehat. Tanda rehat yang pertama seperti nombor 2 dalam tulisan bahasa Arab. Dan satu bentuk lagi ialah seperti bentuk kilat. Dan untuk not quaver, tanda rehatnya ialah seperti nombor 6 dalam tulisan bahasa Arab. Baiklah murid-murid, sekarang mari kita sama-sama menjawab kuis Bijak Muzik, Bijak Matematik. Ha, ingat tau, dalam muzik pun ada matematik. Mari cikgu tunjukkan kepada kamu bagaimana cara untuk mencari hasil tambah not-not ini. Soalan yang pertama, not minim tambah not crochet. Minim tambah crochet. Minim bernilai 2 detik. Manakala crochet bernilai 1 detik. Jadi, 2 tambah 1 jawapannya ialah 3. Mari kita cuba selesaikan hasil tambah untuk minim bertitik tambah minim tambah crochet. Minim bertitik nilainya ialah 3 detik. Untuk not minim nilainya ialah 2 detik. Manakala untuk not crochet nilainya ialah 1 detik. Jadi 3 tambah 2 tambah 1 jawapannya ialah 6. Dan untuk hasil tambah bagi soalan yang ketiga, iaitu crochet tambah semi brief. Crochet tambah semi brief. Crochet bernilai 1 detik, manakala semi brief bernilai 4 detik. Jadi 1 tambah 4 jawapannya ialah 5. Ha, ingat tau, dalam muzik
ada matematik. Sebenarnya tak susah pun, mudah sahaja. Asalkan kamu ingat nilai detik bagi setiap not. Jom kita teruskan dengan soalan yang seterusnya. Untuk kuis bijak muzik, bijak matematik kali ini, murid-murid perlu mencari hasil tolak bagi tanda rehat pula. Ingat, tanda rehat bagi semi brief, tanda rehat bagi minim bertitik, minim crochet dan juga quiver. Kita cuba untuk soalan yang pertama. Soalan yang pertama, topi terbalik tolak topi. Topi terbalik ialah tanda rehat bagi not semi brief dan topi merupakan tanda rehat bagi not minim. Jadi, semi brief tolak minim. Semi brief bernilai 4 detik manakala minim bernilai 2 detik. Jadi, 4 tolak 2 sama dengan 2. Untuk soalan yang kedua, minim bertitik tolak minim. Minim bertitik tolak minim. Minim bertitik bernilai 3 detik dan minim bernilai 2 detik. Jadi, 3 tolak 2 sama dengan 1. Sekarang, untuk soalan yang ketiga, tanda rehat ini ialah tanda rehat semi brief dan tanda rehat yang berbentuk seperti kilat ini ialah tanda rehat crochet. Jadi, semi brief tolak crochet. Semi brief bernilai 4 detik manakala crochet bernilai 1 detik. Jadi, 4 tolak 1 sama dengan 3. Sekarang, kita teruskan dengan soalan yang seterusnya. Kali ini, murid-murid akan mencari hasil darab bagi tanda-tanda rehat. Untuk soalan yang pertama, untuk tanda rehat berbentuk topi ini ialah not minim. Dan tanda rehat untuk bentuk seperti kilat ini ialah tanda rehat not crochet. Jadi, minim darab crochet. Minim bernilai 2 detik, crochet bernilai 1 detik. 2 darab 1 sama dengan 2. Untuk soalan yang kedua ialah minim darab minim. Tanda rehat minim, darab tanda rehat minim. 2 darab 2 sama dengan 4. Dan soalan yang terakhir ialah tanda rehat semi brief darab tanda rehat minim. Tanda rehat semi brief bernilai 4 detik darab 2 detik sama dengan 8. Ha, mudah bukan? Bijak muzik, bijak matematik. Dalam muzik ada matematik. Baiklah murid-murid, itu saja pelajaran kita pada hari ini. Selepas menonton video pengajaran cikgu tadi, cikgu harap agar kamu semua sudah tahu yang pertama, mengenal not, nilai not dan tanda rehat bagi not semi brief, not minim bertitik, not minim, not crochet dan not quiver dengan betul. Dan yang kedua, kamu sudah tahu menyelesaikan operasi asas matematik berdasarkan nilai not dan tanda rehat semi brief, minim bertitik, minim, crochet dan quiver. Semoga kamu gembira belajar pendidikan kesenian pada hari ini. Semoga kita berjumpa lagi
dalam sesi pembelajaran yang akan datang. Ingat ya murid-murid, kita masih belum menang. Sentiasa jaga diri dan duduk rumah. Jumpa lagi. Bye! Like, comment, share dan subscribe.